fanno la stessa da Lambo. Lambo la mai che Hi, good morning, Jotono. Okay. Tadi channel ini apaan video continue kayak mana? Tadi malah phone terlalu istang kayak langka. Nanti yang asal apa logo sung logo video kayak ini temen kayak pura kayak mana ya? Oke. Sini logo nong. Phone mana ya? Ang. Mana teman kayak bahaya kisung kata mangka. Ang tebok ke? Tahu atau masih naik tuh? Tapi payah kok? Tapi payah tuh karena ang phone ini cuma kayak terima kok ni logo ini. Usuk swat deh. Gue langsung burung burung bangga naik sih mah kok lah. So naik tuh ni logo tebok. Nah. Asuk asuk stay payu nai deh, anu sahau, kamu no cung jak sahau orang hati maga mak enggih, ang orang jokes nai maga iran. Tapi cuma tapi doy doy maya, kebang mas sokar itu mana kat orang nai deh, sokar aja mas kebang mas. Tapi susu pun mas. Ini kan agak sulit kalau yang agak sulit. Ini hanya sahaja. Ini apa sih? Kan agak sulit lagi. Ah, sama tangkai sih lah. Nikoro de mitaki ba. Nai di gola basuk bang. Orang zaga tu ikhok nai gola bang mana? Hebang khok man khok mai hidoi mana zaga? Keh nak pang nikpori keh angsi mana? Gola bazar, gola bazar. Lagi. Bukan apa. Angker juga kau nak pang nak pergi angsi mana ya? Gola hokra kisah. Tak nak jadi malasnya. Nukah deh ni dong, bukan kau nak kebang bayar tu, mak kong bayar. Kaya ang betabak, kau gay gerak deh. Gola hurai, tap lagi riba, sal bayar. Hara amurak mahu. Okay, tapi ang tu kau gay gerak nih. Jadi mana bayar malah di sini. Cuma sana tak sakit, asyik dia. Tui kong ni thang tau bo bo. Okay, ang ni robay. Tui kong bay. Malay ti si nai tak mobile charge kawai kira. Bala ya mang nai tak tui lang kas mar kau lah. So, kata. Bye-bye. Jero malay kena ni apa. 1 hour later. Kata kaya awa tui tuk. Oh, tui tuk kong salah. Tui kong bay pay tu lah. Tak bazi tunggu. Bosta. Bazi ni hapsara nointa lai tu lah. Okay, ang. Tapi sebenarnya tak tui kok hebat tui kok perlu pike kok pada isi bahasa dari pike dalam mana tui share sahaja kasih kon si bebe hangke ang kasih change kain ala hon hangke tapi kon ke ang mai segala mai aku nak kaya naik tu perlu kaya kon lepas segala atau macam ni tui kaya mana yang share naik tapi segala tui tak lah mana tu kecung kalau balik ha dengan mai segala. A few moments later. Shalom. Mui shungkara di papa papa tak sari kota. Baru tambah sih naya na. Koi ta? Baru tambah sih tak sih ha. 55. Okay. Hang tak mui shungkara. Pitro koi mui kisah orang zaman ini perang tini walk taman ini walk. Bahang nanti erok. Kata aku tiro kisah orang zaman tahun berapa sungsi naya. Okay. De. Okay. Gong tadi gong. Gong dari gong,
संख्या कौन रहेगा मंगो ते सवारों का महोबसिया ये है क्या बोलूँ लाव का पैर पैर या क्या बोल नहीं पता इसको हम लोग इतना इतना लंबा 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 करके काट के उसको बना के खाते हैं तो अभी मैं खाना बनाऊँगी तो दोपहर के अभी 12 बज गया तो थोड़ा सा पोर्क क्या बोलूँ उसको पीसी बोलोक दिया है तो उसको बनाऊँगी अभी आप लोग देखते रहो कहाँ को दिखाई देगा नशीले में बकमक वांग सावन शिने वांग ले कहाँ के खाई से क्या दे होश नहीं तो बाहर रोक बकमक रोक शिवन शिने वांग सावन जैसे कहाँ के सराज क्या करना है सच नहीं बनाया ये तो मैं नहीं खाऊंगी ये तो आज काटना पड़ेगा ये और भी छोटा छोटा साइज करना पड़ेगा ये अभी तक नहीं कटा गीन आती है ये सब कुछ मुझे मैं नहीं खाऊंगी ये काट लेते हैं अभी उसको भाई भाभी मिलते हैं हम सबसे चलो तब क्या मम्मी आप भाई हो ना अभी मैं फिर से बेम्बू सूट वो बेम्बू काटने के लिए आई है बेम्बू सूट काटने के लिए तो यहाँ पे ही एक क्या बोलूँ कि बेम्बू की वो लगाया हुआ है इसलिए यहाँ पे एक दो खाने के लिए मिलते ही रहती है तो आज मैं गुदोक बनाऊँगी ये बेम्बू को बेम्बू सूट काट के और आलू और थोड़ा सा वो डाल के मिंदो मिया कौन सा कौन सा साई पे जा गुदोक तो आप लोग देखते रहो फोनों में नहीं चुन मिया बोल दो ये और मिया हकरीन पर करो मारो मासिंग मिया स्पाइस भी योग्य नहीं शियां हो गया बने हैं मगर नहीं शियां यह पाइस भी सबसे ज़्यादा मनचाहिए ना उसको दो दिन पर जलाया गया है इसलिए ये सब अभी आ गया अयो बम तो कौन सी नहीं हाँ तबक गुदोक रही गुदोक आम रेडी खाई तो रसोई तो पाया सत हल्दी थाई चुप थे फोन रानी रंग देखो सबा थाई चुप थाई दो सबके थाई दो मथाई के बंग सबाई मैं एक मास में हेता को लाले ये ले कोतो कोतो तो है यंग का कौन ले के रहा आओ मिया सबाई आलू अकरा मलाई मिया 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 खास लस लस दे नहीं था मिया को क्लास तो मोटो तो इप्रो और जगह छोटे किशर हो रहा नहीं था लास्ट में जब ये पका के
जब उतरने वाले टाइम आएगा, उतरने का टाइम आएगा उस टाइम ही यहाँ पे थोड़ा हल्दी डाल देंगे। An hour later. Le, sini aku sebentar aku lerok. Nanti makan gak sih? Le, celaka hama. Sebentar. Ule, ani zai tiro. Le, nih lagi kita dia. Le, babi celaka hama na. Tunggu celaka hama na. Le, lagi celaka kongali hampir. Le, kamu Lina Poti. Bukan Ashley. Ashley itu kamu. Ashley bye. Lina. Le. Tak kau tahu ni bosa. Kacar pernah. Kita termasuk kacar. Oh, mungkin ani, kamu tadi gini ani, bapak tadi gini jadi rong borok ya. Bapak nang dulu rong. Nok siapa mau nak nak? Payo. Ule, siapa mule? Payo dia, payo dia. Ule bawa ke pasir kata. Ke pasir kata. Yang ke pasir besar. Besar, besar. Ibu kamu. Ule pasir besar ibu kamu nak lihat le. Okay. Kamu ni, dah semua para kata ni, kamu join ni, join para kata kita ni. Ule bawa ni besar, salah kamu nak lihat. Kamu ke pasir kata ni besar. Nah, ini tempat pun besar deh. Jangan pun bawa babu deh. Dah sabar. Oh yeah, oh yeah. Aku bangsa pakai deh. Aku bangsa pakai deh. Kok semai pecah lah boh. Masih pun bung tangan boh. Remai dah kamu. Remai remai. Bun bun mulai pasir dah kamu. Hapar. Oh hapar. Hapar cuma dia hapar hapar. Remai be hapar. Banyak amat baca bosok. Nada baca solang. Pasir baca solang. Bangsa pakai kereta. Ani ani bangsa perlu logo bangsa stong tiko kau kau main stong tiko tabu lah. Boke, bonke rumah ni bay. Oke, aishringke, di ni tu dong. Aishring kerja, dah dah tunggu na. Boleh buat cukup. Pasir ni besar, dah dah ni besar bu. Ni yang paman kita lagi pun ni je. Guys, lambung kaseng. Jadi nak truk boy, yang paman kau kah lagi la. Ang buat zaka siapa pun orang orang naga dulu, mami cakap orang naga tong pun he, okay. Orang zaka seng yang paman kau kah lagi, masa salai. Hmm, ni tadi salah kah mah? Payoh naik tunggu lambat lambat. Ang beli bantal tu ya na. Eh, nak ada yang? Silakan kamu ke naik kedai yang ada, nak ada yang? Oh, yang mana ada? Nak kedai? Sana hotel ya, boh. Kelat itu cukup tang tu. Tang lagi dong, yo, tabok. Bah, tini di bawah tu kurang masih mah tu le ya. Tung tu ya. Hmm, ini yang buri tak ni. Apa yang buri? Bah, kriket tung tung le. Le, sebab tadi pai pelang kat masa siapa boleh? Ah, ni besar ke? Beri gufun ni besar dah, tete tete. Ha, nanti ibu mula tama ba. Ibu mula tama ba. Cari kan ibu mula tambe. Tambe bahasa ibu mula. Oh, bahasa. Oh, le. Nah, tambe mula beri gufun saya kena. Kumja. Oh, kumja. Aishirit tama. Kumja, kumja. Kamja kamja. Hmm. Ani, tadi mana buai juk. Oh, bu perang rong juk rong nasi. Ah, pasai rong ring tong langka buai yang ni buai sih bo. Tong tong ayam. Siapa yang ni? Eh, mami nak sungai kita borong. Angkat zaga siapa? Hapar hapar. Oh hapar. Hafar, ini. Oh, nale. Eh, taro wajar budur oksin pun bela. Wah, satu tu lalu kasok tengah ni hampir orang lembek. Orde, semua tu tema. Kamu kau mana deh? Kamu sudah kosong kosong ya na. Orang bertanggung. Le, sebaru yang kamu kesini ya naib di. Wow, onek. Bosan di pores sengsara itu bok.
타가작 너무. 에.
Sal halan ba. Dina, mau sama sih pelera. Udah, gue beresang nih. Hagi, selain itu masalah nih. Bukan sekali kebab, masalah ya. Orang satu hari yang tuh.
Nah, selain mah tong aja salah hamble roy dokal de porno jan. Mangang sih. Ya, kanan pasir. Gong dari nanyi pun. Paham yang bogong dari. Nah, ci paje. Jadi. Lo nyari hak kalau kau kasih buruk, kau sudah hanya masih buruk tongke. Hak kau harus ke bang. Sini lo, ngong dari tongmu besar besar basi rumah ini. Isah bang ke bang. Kek salah kira. Ah, ini nanti kau mau sah sah. Hah? Ucah. Hah? Sah banyak. Nanya deh bo. Nanti nak nak siapa? Nanti. Orang sukan dah kasih kita orang sukan tu. Nanti berkerazung ni. Bibi zuk, ni nak orang ke? Nampak sih nampak sih cuma berkerazung banyak tak. Nanti lor, tidak. Bos tak kau ikut hingus orang lah, ha? Jadi apa sekarang? Jadi apa dia? Oh, pada tu pergi sini lah. Tu isi semua orang tu pesan tu pergi tu pesan tu. Hai Siti. Ule, engkau pun tak pernah, yang tak pernah yang tambah sari. Hai Siti, hari yang mahas dia. Oh, le sari putih. Rabu tabok, makan ule. Nah, agak di sari yang. Nah, nona sini bayang tuh ha. Dera dong ayo butuh ke. Ani nong butuh ni basi ro, komoro. Yang mata gue ni tangan lah, kalau kita jalan ya tangan lah. Tangan bisa matang lah ya kak. Iya, ini si Luna kok kupunya kok kayak gini. Malah efisien aja, udah cari poti hijak. Cari yang lo masih tak tahu nanti. Enggak lah, yang pergi bapak yang pergi sih. Tata, jalan lu mau efisien. Kasih si mau soal dong, kau naik lagi. Kasih. Yang kasih. Nah, tak kau lagi berapa kita sekuat ni. Tata. Aw kaya pun, kasih kau pun. Pa, nak dinau kau kesak, kesal hai tu mana? Papri. Ok, ang berai tungui, tapi kau boleh anu tungui joni pada pila. Nee, ane lakti lo. Masalah juta sekali kesihin lo itu masalah. Bukan juta rostu lah dia na.